Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan kita di saluran CTV Asia Adanya. Saya Wan Aini Marsha Peti Waluskan selaku wartawan anda pada hari ini. Selamat datang kepada semua warga guru AJKPSS Sekolah Kebangsaan Kompleks Seberang Pakir Kelawatan Penanda Aras SK Kemuasik. Alhamdulillah, syukur kami sangat-sangat berbesar hati dengan kehadiran tuan-puan ke SK Kemasih. Memandangkan ini merupakan lawatan sulung, kami cuba lakukan yang terbaik. Semoga jalinan kerjasama antara Johan dan Naik Johan PSS kategori Sekolah Rendah Terengganu 2014 bisa memantapkan lagi kerja buat kita demi memartabatkan PSS Sekolah Negeri Terengganu di mata dunia. InsyaAllah. Amin. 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 Assalamualaikum Tuan. Apa khabar? Terima kasih. Baiklah, bolehkah Tuan beri sedikit pandangan tentang lawatan ini? Okey, alhamdulillah sebelum pada itu terima kasih kepada pihak sekolah kerana menerima kehadiran kami ya, seramai 10 orang untuk melawat PSS yang berjaya mewakili negeri Terengganu. Bagi saya, setelah kami datang melawat tadi, terlihat bahawa PSS SK Kemasih sangat berinfo lah, dan mempunyai maklumat-maklumat tentang yang berkaitan tentang PDP dan juga tentang kerjaya. Dan saya rasa PSS sebagaimana yang telah diperkatakan oleh Puan Guru Besar, PSS sebagai induk, yang mana PSS ni merupakan pemangkin kepada bilik-bilik darjah yang lain. Saya rasa sangat bertepatan lah. Terima kasih ya. Kemukakan sedikit perbandingan antara PSS sekolah kita, boleh kan Tuan? InsyaAllah. Okey, dari segi perbandingan mestilah ada lah. Sekolah ni telah dinobatkan sebagai PSS Negeri Terengganu Johan. Memanglah mempunyai banyak kelebihan berbanding kepada Naik Johan. Dari segi kekuatan yang saya lihat ialah PSN di sini dia mempunyai banyak elemen yang mengaitkan bilik-bilik lain kepada PSN itu sendiri. Ini bermakna segala apa proses yang berlaku, kegiatan-kegiatan PDP yang berlaku, semuanya berfokuskan kepada PSS. Jadi saya rasa tanyalah kepada pihak sekolah sekali itu. Soalan terakhir dari kami, jawapannya ikhlas dari hati sanubari ya Tuan. Apakah pendapat Tuan dengan persembahan sekolah kami ke penilaian APSSK baru-baru ini? Okey, saya rasa sekolah ni sangat layaklah, sememangnya layak untuk mewakili negeri Terengganu, kerana saya lihat dari segi elemen-elemen, dari segi pematuhan tentang instrumen-instrumen penilaian itu sangat meyakinkan. Sekiranya saya sebagai penilai, saya rasa tidak salah lah saya, kalau saya sebagai penilai, saya nobatkan sekolah ini sebagai PSS terbaik di peringkat kebangsaan. Apakah harapan Tuan dan semua terhadap sekolah kami? Saya berharap walaupun nanti ya, mungkin selepas pada ini Guru Besar mungkin akan berhijrah lah ke sekolah lain, tetapi dari segi momentum dan apa yang telah dibuat oleh Puan Guru Besar yang merupakan saya rasakan satu track yang baik, perlu diteruskan oleh mana-mana Guru Besar selepas pada ini. Kerana kita nak membina sesuatu perubahan, kita nak membina satu PSS begini, memang memerlukan satu tenaga usaha dan pengorbanan yang tinggi. Jadi agak malanglah kalau perkara ini tidak diteruskan. Jadi di akhir sekali, saya ucapkan terima kasih pada pihak sekolah. Kami, saya mewakili guru-guru SK Kompleks Batake, berdoa agar SK Kemasih
akan dinobatkan sebagai PSS kebangsaan 2015. Baiklah, terima kasih banyak-banyak atas jawapan ikhlas daripada Tuhan. Sama-samalah kita berdoa semoga PSS Asia Aljahya tersenarai dalam senarai pemenang peringkat kebangsaan. Kami pun turut mendoakan yang sama kepada PSS Al-Farabi pada masa-masa akan datang. Terima kasih sekali lagi kepada semua. Salam sayang, salam ceria daripada kami di siaran CTV Asia Aljahya. Sehingga berjumpa lagi. Bye!